tahiyatan wa mubarakatan wa tahiyatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والآخرة هو ربنا وهو رب العرش العظيم رب السماوات والأرض ومن فيهن صلاة وسلاما على من لا نبي بعده وعلى آله wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi wa man sara ala nahjihi hatta qiyamis sa'ah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna sayyidana abduhu wa rasuluhu. Qal rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir rabbi tamim lana bi kulli khair. Alhamdulillah, pujian sebanyaknya kita rafa', kita sebut, kita angkat ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, qawlan wa fi'lan, kata-kata maupun perbuatan. Selawat dan salam kata junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi lagi dikasihi tuan imam, jawatan kuasa masjid, tuan dan puan, tuyufur rahman, tetamu Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya bertanyakan khabar tuan dan puan, apa khabar tuan-tuan? Sihat insyaAllah. Saya mendoakan semuanya tuan dan puan ahli keluarga kita berada dalam kebaikan, kesejahteraan yang maksima. Begitulah kekuatan doa, kekuatan sangkaan yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan doa itu diisytihar agama sebagai mukhl ibadah. Otak yang berada di kepala kepada ibadah. Kalau kereta api yang canggih wal manggih macam mana pun, made in Japan ke, made in Spain ke, tuan yang pernah naik kereta api laju di Jepun, di Europe, yang penting itu kepalanya, basnya, pilot yang berada di kepala itu. Maka bayangkan pentingnya doa. Begitu juga saya mengharapkan sekalian jemaah buat asatizah yang hadir di sini, doakanlah mereka diberikan kesihatan dan menyampaikan ilmu agama Allah Subhanahu wa taala dengan kebenaran, dengan sebenar-benarnya, tanpa takut apa pun status mereka menyampaikan ayat Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Tuan dan puan yang dimuliakan Allah, seperti mana yang dimaklumi, malam ini ialah giliran Al-Fadhil Ustaz Mahathir. Beliau seperti mana kita maklum berada di Makkah, di Haramain, menunaikan umrah. Semoga Al-Fadhil Ustaz selamat zihabun wa'iyabun, pergi dan balik dalam kebaikan, kerahmatan dan selamat insya-Allah dalam menunaikan ibadah mabrurun wa maqbulun insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan jemaah mati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Insya-Allah pada malam ini kita nak melihat suatu tajuk yang berkaitan tentang menuju alam akhirat, beberapa persiapan. Menuju alam akhirat, beberapa persiapan dan ciri-ciri orang yang menuju kepada alam akhirat. Maksudnya tuan-tuan, insya-Allah di akhir tazkirah kuliah kita pada malam ini, kita akan melihat beberapa ciri-ciri
Dan saya menimbulkan persoalan, adakah ciri-ciri itu ada kepada kita? Adakah ciri-ciri itu macam tak ada je ustaz? Ha, kan? Kena bagi ada. Yang dah ada, alhamdulillah kita istiqamah minta kepada Allah SWT doa yang akan saya ajar. Saya akan refresh yang mungkin sebagai pada kita dah tahu yang dia ajar, bahkan dia amal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena itulah yang dipetik oleh Syekh Mahmud Al-Masri Abu Ammar dalam kitabnya Perjalanan Menuju Akhirat, beliau mencirikan beberapa ciri-ciri yang ciri-ciri ini menepati salafuna as-salih wal isti'daruhum wa isti'daruhum lil akhirah. Orang-orang soleh sebelum daripada kita, bagaimana mereka menyiapkan diri mereka menuju alam akhirat. Are you ready? Boleh tuan-tuan eh? InsyaAllah. InsyaAllah. Sesungguhnya, orang-orang soleh sebelum daripada kita, mereka telah meninggalkan suri contoh yang hebat dalam menyiapkan diri mereka menuju alam akhirat. Tuan-tuan, orang-orang soleh sebelum daripada kita, tuan-tuan, hidup mereka di atas muka bumi ini siangnya, malamnya. Duduk berkesorangannya, berkeluarganya, di padang pasirnya, berperang dia, berniaganya di pasar. Pemikiran mereka, hati mereka selalu memikir tentang alam akhirat. Nah, ini ciri yang pertama, tuan-tuan. Allahu Akbar. Nabi SAW sebut, kun kepada Mu'az, kalau tak salah yang tengok. Wahai Mu'az, kun, jadikanlah kamu di dunia ini seperti ghabiris sabil. Jadikanlah diri kamu seumpama orang yang berada dalam perjalanan. Dalam perjalanan yang mana kamu akan sampai satu perhentian, benar kamu akan mengambil take five. Benar kamu mungkin akan minum air. Benar kamu mungkin akan membersihkan badan. Semua itu dilakukan pada tempoh dan masa yang tak panjang, tak lama. Kerana serta itu kita akan meneruskan safar, akan meneruskan lagi perjalanan. Allahu Akbar, tuan-tuan. Kita semua sudah pun berada yang pertamanya dipanggil tentang alamir ruh. Semua daripada kita, tuan-tuan. Berapa tempohnya, wallahu a'lam. Lepas tu tuan-tuan kadang lah kita tengok mungkin dekat pejabat kita, jiran tetangga kita, menantu kita, sanak saudara kita yang mengandung. Allahu Akbar. Tengok yang mengandung tu, yang duduk dalam perut ibu, seorang wanita itu, dia sedang berada di alami thani, pada alam yang kedua. Baru sebentar daripada itu tuan-tuan dia berada di alam ruh. Dulu pun kita pernah duduk di alam ruh. Karena tidak lama lagi tuan-tuan, tak sampai 9 bulan usia kandungan, dia akan masuk bersama-sama menyertai kita pada perhentian yang ketiga yang dipanggil alami dunia, alam yang ketiga iaitu alam dunia. Kuliah kita malam ni tuan di alam dunia tuan. Takut ada yang tak sedar, alam dunia tuan. JDT lawan paham, alam dunia. Saja nak ingatkan tuan. Sebab tuan-tuan kita berada di alam dunia tuan-tuan, hadis riwayat Imam Bahaki dan Imam Al-Hakim, riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhum yang berkaitan tentang rebutlah lima sebelum lima, ightanim khamsan qabla khamsin. Lima itu dimulai dalam hadis riwayat daripada Ibnu Abbas ni tuan-tuan, ightanim khamsan qabla khamsin hayataka qabla mautik, dimulai dengan hidup kamu sebelum daripada mati. Kerana ini semua kita ada tuan-tuan, yang ada dalam masjid ni tuan, semua daripada kita ada yang pertama. Sedangkan lagi empat tuan-tuan tak berapa macam yang ada. Ada yang Nabi sebut rebutlah apa mudamu sebelum tua, sebahagian daripada kita sudah pun ada dalam keadaan tua. Rebutlah sihatmu sebelum sakitmu. Sekarang tuan-tuan sebut lima serangkai, tiga serangkai dah cukup lengkap ada kepada kita. Allahu Akbar.
Sebab tuan-tuan, hidup sebelum matimu cerita tentang persiapan. Irtanim, rebut. Kadang tuan kita di rumah kita, cucu kita balik, kita bagi ada berebut dia tuan. Kita tengok perbuatan rebut itu menggambarkan kita dengan hidup kita, berbagi umur kita. Kita kena rebut tuan-tuan. Maka rebut itu tuan-tuan digambarkan bil a'mali salihati, yang mana orang-orang soleh sebelum daripada kita, mereka merebut. Apa yang keduanya? Ciri mereka apabila bertemu dengan amal-amal soleh bikulli anwa'ihi, sawa'an kana min a'malil qulubi awil al-sinati awil jawarih. Yang pertama, mereka memikiri bahawa selepas daripada ini mereka akan pergi kepada alam seterusnya. Mereka tak fikir sangat tentang nasibnya di dunia, mereka tak berebut tentang dunia, mereka tak bercakap sangat tentang dunia, mereka tidak memutus silaturahim sebab kecil berkaitan dengan dunia, kerana masalah naik pangkat, kadang-kadang masalah hal ehwal dunia, wal a'yazubillah misalnya. Tidak, yang difikirkannya ialah peluang-peluang untuk melakukan amal-amal soleh dengan kepelbagaian bentuk dan jenisnya, sama ada daripada satu, dua dan tiga, iaitu amal yang berkaitan tentang hati, niat. Yang kedua, amal yang membabitkan lidah, kemampuan lidah untuk mengungkapkan. Yang ketiga, amal yang membabitkan anggota tubuh badan, kaki yang berlari, tangan yang menulis menaip. Tak ada dah naip sekarang, touch tuan. Dan seumpama. Kalau sekarang ni tuan-tuan yang membabitkan amalan hati, benar, pukul 7 tadi, 6.45 tadi, tuan-tuan daripada rumah dah siapkan pakaian, dah mandi, siapkan diri, bersihkan diri, berwangi-wangian, menuju ke Masjid Al-Falah. Sekarang ni, benar, tadi kita dah niat kerana Allah, ya Ustaz, kerana Allah SWT. Sekarang kita kena jaga niat, jaga sekarang, fil wasatil amal. Duduk beretika di rumah Allah, duduk dalam majlis ilmu, benarkan niat kita kerana Allah. Nanti keluar daripada masjid ba'da solatul isyak jamaatan, keluar daripada isyak menuju ke rumah, benarkan niat kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Memohon agar apa yang kita lakukan pada malam ini, maghribnya berjamaah, isyaknya berjamaah, duduk beritikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, duduk dalam majlis ilmu, semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Bersilaturahim, bertemu dengan jiran tetangga di masjid ini dengan sahabat-sahabat seiman seakidah kerana Allah Subhanahu wa taala. Min a'malil qulub, melalui amal-amal hati. Awil al-sinati, yang kedua, iaitu melalui amal-amali lidah. Betul tuan, ada hadis yang pernah diangkat syakwa kepada Nabi SAW, cukup dekat dengan kita, dan hadis ni cukup memberikan iktibar buat kita, orang masjid, orang surau. Kita lah tuan orang masjid. Satu scene yang pernah berlaku dalam kehidupan Nabi SAW, diangkat pengaduan kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, apa cer? Apa cer ni bahasa saya lah tuan. Apa cerita? Wahai Rasulullah, ada seorang wanita, subhanallah, malamnya qiyam. Kita dah biasa dengar hadisnya. Malamnya qiyam, siamnya berpuasa, malamnya zikir, Qurannya, subhanallah, banyak. Nabi sebut apa cer? Apa cerita? Namun wahai Rasulullah, kemana-mana perginya selalu dia membawa mulut namimah, gaduh domba, membawa, mengumpat, memfitnah. Lalu apa jawapan Nabi spontan iritijalian? Nabi SAW menjawab, hiya min ahlinar, hiya min ahlinar. Wanita itu, kedudukannya, lokasinya, longitudnya, latitudnya, kelak di alam akhirat ialah api neraka Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dia tidak menjaga amali lidah. Benar pada malam hubungannya dengan Allah hebat, benar siang dia berpuasa kepada Allah SWT, namun hablum minallah bagus, tetapi hablum minannas fil, maka tidak menjamin kedudukannya syurga kepada Allah SWT. Sebab tuan-tuan, edigen ini Nabi SAW disebut dalam sirah Nabawi, nak gambarkan tuan-tuan, zaman Nabi ada jenis orang macam itu. Jangan kalangan kita yang ada di Masjid Al-Falah ini ada jenis macam tu juga. Subhanallah, qiyamnya bagus, itikahnya bagus, kuliahnya bagus, puasa Isnin dan Khamisnya bagus, bahkan puasa Nabi Allah Daud. Namun mulutnya
apabila bertemu sesama antara satu dengan lain, ada saja cerita-cerita yang membabitkan gosip dan seumpamanya, wal iyaz billah bizalik, minta jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kategori yang ketiga yang disebut awil jawarihi, iaitu amal-amal soleh yang membabitkan anggota tubuh badan. Falam yatruku baban min abwabil khair illa wa kanu yatasabiquna ila ad-dukhul min. Di mana ciri-ciri yang ketiga, tuan-tuan, orang-orang soleh dalam melakukan persiapan menuju kepada alam akhirat ialah mereka senantiasa merebut-rebut peluang yang datang kepada mereka. Yatasabiqun, yatasabiqun sabaqa, musabaqatan. Sekarang ni peringkat tinggi Selangor ada musabaqah, tilawah. Saya difahamkan mana, tuan-tuan, di mana, di Masjid Bukit Jelutum. Musabaqah tu perlumbaan lah sebenarnya dalam apa nama, terjemahan bahasa Arab. Maksudnya berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan. Ada saja peluang melakukan kebaikan, di nombor wahid. Dia selalu berlumba-lumba. Berlaku saja banjir di empat negeri di Malaysia kita, tuan-tuan, subhanallah, mana-mana tempat pun buat khemah, boleh hantar barang di sini, tuan-tuan. Ada sahabat, subhanallah, ana ni nak cuti tak boleh, tapi bolehlah jadi mak pacak. Saya volunteer untuk ambil nota untuk kumpul. Alhamdulillah, tuan, ada sahabat kita lain ada wang, bagi wang. Ada sahabat kita ada cuti, ambil cuti seminggu pergi Kelantan. Yatasabiquna ila dukhul min. Segala peluang kebaikan-kebaikan yang ada, dia dalam hal keadaan berlumba-lumba. Orang viral dalam Facebook, viral dalam laman sosial, akaun ini, akaun itu, orang yang ada masalah, kita pun cek juga betul. Kita pun masuk grup-grup yang macam-macam, ambil sikit masa. Ini di antara ciri-cirinya bercepat-cepat dalam melakukan kebaikan. Lebih-lebih lagi, tuan-tuan, kita hidup di akhir zaman, zaman fitnah ini. Nabi SAW dalam hadis, saya teringat, tuan-tuan, dalam Ustaz Fahmi Zamzam ada bukunya, tuan-tuan, hadis-hadis fitnah akhir zaman. Di antara hadis ni Nabi SAW sebut, badiru bil a'mali salihah, bersegeralah kamu mengerjakan amal-amal yang soleh. Qabla an ta'tiyanul fitan, sebelum datang ke atas kamu fitnah yang datang melanda. Kaqita'il lailil muslim, seumpama potongan juzuk-juzuk malam. Berpagi-pagi seorang lelaki menjadi beriman kepada Allah, berpetang dia menjadi kufur. Petang dia beriman kepada Allah, pagi besok menjadi kufur kepada Allah. Yabi'u dinahu, dan dia menjual agamanya, bi'aradin minad dunya qalilin, dengan harga daripada dunia yang sangat sedikit. Akamakau sallallahu alaihi wasallam. Fitnah akhir zaman. Liu, tuan-tuan, macam-macam yang berlaku pada hari ini, tuan. Jadi apapun pulang amal-amal kebaikan, kita kena bersegera, tuan-tuan. Sebelum datangnya fitnah melanda ke atas kamu. Dan fitnah yang dimasukkan dalam hadis akhir zaman ini, tuan, bukan fitnah macam kita duk faham dalam masyarakat Melayu kita. Fitnah yang membabitkan tentang agama. Yang benar dikatakan, yang salah, yang hak dihina, yang batil dianggap kebenaran, yang batil diangkat menjadi pemimpin, bahkan disanjung-sanjung. Berlaku dalam masyarakat kita. Seumpama potongan juzuk malam yang sangat gelap. Semakin dekat nak kiamat, tuan-tuan, umpama potongan juzuk malam. Tadi petang lepas asar, gelap sikit, kena pula macam nak mendung, nak hujan tadi, tuan-tuan. Hujan sikit, tuan-tuan, pukul 5, 5.30, pukul 6 dah makin gelap. 6.30 makin gelap, pukul 7 makin gelap. Maghrib dah makin gelap. Nak terang sikit, pergi dekat Bagan Lalang, pergi kat Morib, pergi kat Pantai Kelang sana, Pelabuhan Kelang, tuan-tuan. Tengok dah matahari, dah gelap, dah merah-merah di ufuk. Kan isyak dah tak nampak. Keadaan digambarkan, tuan-tuan, semakin umur dunia ini semakin tua, fitnah kepada agama semakin dahsyat. Digambarkan di hujung hadis, pagi beriman, petang menjadi kufur. Petang beriman, pagi besok mengaku pula menjadi beriman kepada Allah. Agama, akidah yang sepatutnya menjadi pakaian seorang mukmin, akhirnya menjadi pakaian macam pagi pergi kerja pakai pakaian lain, petang kan nak bersukan pakaian lain, hari Jumaat pakai baju Melayu, air kami pakai baju batik,
pergi jalan Sabtu Ahad pakai pakaian lain, macam itulah tuan-tuan. Iman dan akidah di akhir zaman, akhir zaman. Agama menjadi harga yang sangat murah di akhir zaman, akhir zaman. Sebab itulah poin saya tuan-tuan, badiru, bersegeralah kamu melakukan amal-amal soleh. Sebab di antara cirinya tersebut tadi tuan, bersegera melakukan amal soleh. Adakah kita termasuk daripada golongan orang yang bersegera melakukan amal soleh? Tuan-tuan, kita sajalah yang boleh menjawabnya. Ciri yang keempat, walam yatruku baban min abu bashar illa wakanu, tidaklah mereka meninggalkan, mengabaikan peluang-peluang melakukan amal-amal yang buruk, kecuali mereka senantiasa sesama mereka mengingatkan di antara satu dengan yang lain daripada terjebak melakukan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pula dah. Ada peluang melakukan kebaikan, kita join, kita sokong, menyokong antara satu dengan lain. Bertempur dengan dosa dan maksiat, maka kita kena ada konsep al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kita kena wakanu yuhadziruna minhu wa minad duhul fi, sesama sendiri kena buat amar ma'ruf nahi munkar. Ini tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, bekerjasamalah kita dalam persoalan dosa dan maksiat kepada Allah SWT untuk mencegahnya. Ini perkara yang besar. Saya teringat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, apa penting sangat amar ma'ruf nahi munkar tuan-tuan? Amar ma'ruf nahi munkar digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanha'unna 'anil munkar. Nabi sebut, benar kamu buat amar ma'ruf, ayah suami ingatkan anak isteri, pemimpin mengingatkan rakyat, daerah, negeri dan negara diingatkan. Wa la tanha'unna 'anil munkar, dalam masa sama mengajak perkara yang kebaikan dan melarang daripada kemungkaran. Aw la yushikannallaha an yab'ats 'alaikum iqaban minhu. Ataupun yang keduanya, kamu memilih untuk tak buat amar ma'ruf, kamu memilih pilihan yang kedua, ada kemungkaran, kamu tak cegah dengan kuasa yang kamu ada. La yushikannallaha an yab'atha, maka hampir-hampir Allah SWT nak turunkan bala musibahnya, malapetakanya ke atas kamu. Thumma tad'una lahu, dan ketika itu, tatkala itu, kamu angkat tangan berdoa dan memohon kepada Allah. Fala yustajabu lakum, dan ketika itu doa-doa kamu tidak ada istijabah. Power of istijabah tu dah tak ada. Maka oleh sebab itu tuan-tuan, al-amr bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar adalah ciri dan milikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Allah SWT declare dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Para imam mufassir menyebutkan tuan-tuan, kuntum, tuan-tuan kita belajar dalam bahasa Arab, kunta, kuntuma, kuntum. Saya dulu belajar bahasa Arab masa sekolah kecil, tuan-tuan teringat cerita apa? Kunta kinti, tuan-tuan ingat ke? Kunta kinti ni kunta, kuntuma, kuntum. Kaedah bahasa Arab, kalau nak sebut kunta, kuntuma, kuntum, dia kena berdepan. Kunta kamu seorang, kuntuma kamu berdua, kita sedang berdepan dengan dua orang. Kuntum kamu bertiga atau pula lebih. Ulama tafsir sebut tuan-tuan, Allah SWT menunjukkan ayat ini kepada umat Muhammad SAW. Di samping umat Muhammad SAW ada Yahudi, ada Nasara, ada Ad, macam-macam kaum umat manusia ini. Allah SWT memfokuskan, hei kamu wahai umat Muhammad adalah umat yang terbaik yang Allah SWT turunkan, keluarkan di kalangan manusia, besar dengan syarat kamu melakukan amar ma'ruf dan nahi munkar. Tuan-tuan yang berada di Subang Jaya, di kawasan ini tuan, tuan-tuan mulia di sisi Allah, selama mana kita wahai ayah, wahai ibu, wahai masyarakat di sini melakukan amar ma'ruf, dalam masa yang sama melakukan nahyu munkar. Kalau tak buat, di sisi Allah tidak ada kemuliaan. Kalaupun mungkin mulia di sisi manusia, di sisi Allah tidak ada kemuliaan. Maka itu di antara cirinya yang ketiga, yang keempat, kepada orang yang melakukan persiapan menuju alam akhirat, kepada amar ma'ruf, kebaikan dia berlumba-lumba, kepada perkara mungkar dia menjauhinya. Fatajidu annahum yukhlisunal amal lillah. Yang kelima, ciri yang kelima, dalam melakukan amal-amal yang soleh, dia melakukan dalam hal keadaan
ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas umpama semut hitam yang berada di atas batu hitam pada waktu malam yang gelap gelita, itulah hakikat ikhlas. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat daripada Imam An-Nasa'i, innallaha la yaqbalu minal amal illa ma kana lahu khalisan wa butughiya bihi wajhu. Sesungguhnya Allah tidak menerima amal soleh kecuali dilakukan dengan dua syarat. Yang pertama, dia lakukan ikhlas kepada Allah, dan yang keduanya mencari wajah dan redha Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Ini kawan-kawan kita tuan yang nak belajar, jumlah ke masjid, jumlah ke kuliah, tak boleh ustaz, tak boleh bang, tak boleh tuan haji, pasal nanti saya riak. Kan? Skrip dulu, kini dan selama-lamanya. Nanti saya buat bukan kerana Allah, saya buat kerana tuan haji, kerana imam, kerana itu, kerana ni. Tuan nak mendapat hakikat ikhlas, tuan, dia kena meredah persoalan mazmur. Benar, kita dulu daripada kecil, tuan, kita buat bukan kerana Allah pun, memang kerana manusia. Tapi kita latih, kita minta kepada Allah. Akhirnya tuan, Allah SWT tolong dan bantu kita. Kita buat kerana Allah SWT. Namun dalam kehidupan kita kadang-kadang dia mari, kan, orang baru kahwin kerana pak mentua dia mari, kita lawan, istighfar, minta ampun kepada Allah, istighfar, buat kerana Allah SWT. Kalaupun pak imam tak ada, kalaupun pak mentua tak ada, kalaupun apa nama pengerusi JKK tak ada, pengulu tak ada, walaupun pengurusi nasib masjid tak ada, kita buat kerana Allah SWT. Kita sebut dan minta kepada Allah, benda itu melalui latihan kerohanian yang bertalu-talu, maka akhirnya tuan-tuan Allah kurniakan kepada kita buat kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama tabi'in, fuqaha tabi'in yang bernama Ibrahim Taimi, At-Taimi menggambarkan dalam kata-katanya yang terkenal, al-mukhlisu may yaktumu hasanatahu kama yaktumu sayyi'atahu. Orang yang ikhlas ialah orang yang menyembunyikan, menutupkan amal kebaikan yang dibuat sebagaimana dia menyembunyikan keburukan yang dilakukan. Wah, ni level tahap tinggi tuan. Nak tahu ikhlas tak, tak ikhlas tuan? Benar, kita ni setiap daripada kita yang ada dalam masjid ni tuan, ada keburukan. Benar, ada keburukan yang kita buat, orang lain tak tahu, hanya kita dengan Allah saja yang tahu. Memang kita tak beritahu orang pun. Maka begitu tuan, adakah amal kebaikan yang kita buat, mungkin sedekah kita, mungkin kebaikan itu dan ini, kita pun sorok supaya orang lain tak tahu mengenainya tuan. Itulah hakikat ikhlas pada pandangan Ibrahim At-Taimi, fuqaha ut-tabi'in, seorang fuqaha di zaman tabi'in. At-tabi'in, mereka tak sempat jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka sempat jumpa dengan sahabat, barisan sahabat beriman dengan Islam dan mati dalam keadaan Islam, itu tabi'in. Sahabat, mereka yang berjumpa dengan Rasulullah, beriman dengan Islam dan mati dalam keadaan Islam. At-tabi'un tabi'in, mereka yang sempat jumpa tabi'in, tak sempat jumpa sahabat, apatah lagi jumpa Rasulullah, beriman dengan Islam dan mati dalam keadaan Islam. 300 kurun yang Nabi SAW sebut, khairul kuruni qarni, sebaik-baik kurun-kurun aku, Nabi dengan para sahabat. Thumma alladhina yalunahum, 100 tahun selepas daripada itu golongan tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kemudian satu lapis lagi, 300 tahun selepas daripada itu golongan atba'un tabi'in. Kita dah berapa tuan-tuan, berapa lapis dah? 1500 15 kurun dah kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 5 tuan-tuan. Yang keenam. 5 tuan-tuan. Yang keenam, cirinya orang-orang yang melakukan persiapan menuju alam akhirat. Wa kana al-wahidu minhum idza waqa'a fi dhanbin fa innahu yusaru bitawbati wal 'audati ila Allah jalla wa ala. Allah. Ciri yang keenam, apabila terjebak, tersasar, melakukan dosa dan maksiat kepada Allah, dia bersegera melakukan taubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tuan, yang hal keadaan kita gini tuan, rumah kata pergi, kubur kata mari. Dalam hadis kudusi tuan, kubur memanggil kita. Ya bna Adam, ana baitud dudi wa ana baitul wahsyati wa ana baitul firadi wa ana baitul wahsyati wa ana, wahai sekalian anak Adam,
Kamu makan dan minum di atas permukaanku, kelak kamu akan dimakan dalam perutku. Ingat, aku adalah rumah keseorangan. Aku adalah rumah ulat dan cacing. Aku adalah rumah kegelapan. Aku adalah rumah kedahsyatan. Aku adalah rumah ulat dan cacing. Allahu Akbar. Kubur senantiasa memanggil kita. Rumah kata pergi, kubur kata mari. Maka oleh sebab tuntutan kesedaran kita tentang persoalan ini, bila mana kita tersasar melakukan dosa, bersegeralah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, pada level kita tuan-tuan, kita dah boleh check. Kita ni bila mana buat maksiat tuan-tuan, kita seronok dengan maksiat ataupun terus kita sedar astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Segera kita beristighfar, segera kita mengambil wuduk, memperbaiki wuduk, segera kita bertaubat kepada Allah dua rakaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ataupun kita ni jenis lok-lak-lok-lak, kadang-kadang ghaflah, kadang-kadang cepat ustaz, kadang-kadang biar gitu, kemudian bila dah kena musibah sikit, ingat balik kepada Allah. Kita boleh muhasabah. Ciri yang disebutkan oleh Syekh Abu Ammar ni tuan, yang keenam ialah bila mana kita melakukan dosa, segera kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah SWT berfirman, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Sadaqallah nazim. An-Nur ayat 31. Bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Mudah-mudahan kamu meraih kejayaan dan kegemilangan. Seterusnya tuan-tuan, ciri yang seterusnya, wakanu yakhafuna min mazalimil ibad khaufan shadidan. Yang ketujuh tuan iaitu mereka sangat takut. Allahu akbar, Allahu akbar. Mereka sangat takut dari melakukan kezaliman kepada hamba-hamba Allah dengan ketakutan yang sangat dahsyat. Allahu akbar. Wahai suami, wahai ayah, saya lah tuan suami, saya lah ayah. Kita tak nak takut, kita takut melakukan kezaliman kepada hamba-hamba Allah. Wahai suami, wahai ayah, kepada anak-anak kita, isteri kita, mereka yang berada di bawah tanggungan kita. Kita berasa betul, kita berasa dah boleh dah kot ustaz, dah boleh kot nak pergi syurga Allah SWT. Kaki kanan melangkah gagah nak masuk syurga, kaki kiri kita dipegang oleh Alung, Anga, Aci, Usu, isteri kita. Allah. Kerana apa tuan? Kerana kita menzalimi hak-hak yang sepatutnya kita kena bagi kepada mereka. Hak nafkah zahirnya, nafkah batinnya, nafkah pakaiannya, nafkah nasihat-nasihat yang berguna daripada kita yang kena sampai kepada anak isteri kita. Itu belum lagi tuan hak jiran yang enam dinyatakan dalam hadis. Itu belum lagi jiran, hak staf-staf di bawah tanggungan kita, hak adik-beradik kita, hak pak saudara kita, hak sepupu, anak saudara kita. Itu belum lagi tuan hak sesama muslim. Allahu akbar. Kerana kata tuan barang ini, kerana mereka mengetahui akan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis muflis yang terkenal, hadis riwayat daripada Imam Muslim, hadis sahih dalam kitab Sahih Muslim dalam bab kebaikan albirru wassilah dan silaturahim. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Allahu akbar. Hadis muflis tuan, hadis kepada kita tuan, kepada diri saya. Nabi SAW sebut, atadruna namal muflis qalu al muflisu fina man la dirham lahu wala mata faqal innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa akala mala hadha wa shafaka dama hadha fa yuqta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa idha faniyat hasanatuhu qabla an yuqdama alayhi ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fin nar. Nabi SAW bersabda daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ketahui adakah kamu sekalian wahai sahabat mengetahui siapakah itu muflis? Sahabat menjawab, orang muflis pada pandangan kami mereka yang tidak ada duit perak, man la dirham lahu wala mata, dan mereka yang tidak ada harta benda. Dirham duit perak, duit dinar lagi tak ada lah tuan, tidak ada harta benda.
Jarang kita dengar tuan-tuan, kalau banyak dalam hadis bila mana Nabi tanya punya tawaduk sahabat ni tuan-tuan, sahabat akan jawab Allah wa rasuluh a'lam. Ini di antara hadis bila mana Nabi tanya pada sahabat, sahabat jawab dengan fakta. Dan fakta tu Nabi SAW jawab dengan fakta yang lebih jauh pandangan kepada alam akhirat. Bukan pada persoalan dunia semata. Persoalan tak ada wang, tak ada wang ringgit, bukan semata. Nabi jawab apa? Muflis pada pandangan kami daripada kalangan umatku, mereka yang datang bertemu dengan Allah bi solatin. Dia datang dengan nakirah tuan. Wa siyamin wa zakatin. Cerita tentang kita lah tuan. Solat fardu, alhamdulillah cun. Subuh berjamaah, zuhur, asar berjamaah, maghrib berjamaah. Solat bi solatin, solat fardu. Nakirah disebut tuan-tuan termasuk solat sunat, duha, witir, solat rawatib, ba'diyah wal qabliyah bagus, subhanallah. Solat taubat bagus. Wasiyamin, puasa bulan Ramadan terbagus, alhamdulillah tuan. Duha, puasa enam, puasa Isnin kami, bahkan puasa Nabi Allah Daud dia boleh buat. Puasa Yaumul Abyad dia buat. Zakat, subhanallah, yang pendapatan simpanan semua buat. Bantuan zakat yang sunat termasuk bantuan itu dan ini dia buat. Namun yang menjadi masalahnya tuan, namun datang dia kepada Allah dalam hal keadaan dalam masa yang sama, dia tak jaga mulut dia, dia ambil harta orang, dia menumpahkan darah. Maka kesannya tuan-tuan, segala bentuk kebaikan yang dia buat diberikan kepada orang lepas satu-satu, lepas satu-satu, habis kebaikan daripada solatnya, daripada puasanya, daripada zakatnya, dan akhirnya masih lagi hutang yang mendatang. Akhirnya dia ambil dosa daripada orang yang dizalimi haknya di dunia, diletakkan di bahunya, kemudian dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah tuan kita sambung sedikit lepas azan insya-Allah. Sanwasilu qalilan, kita sambung sikit lagi insya-Allah tuan. Jadi cerita membabitkan hak orang lain bagi kita orang-orang yang melakukan persiapan alam akhirat, cerita ini menghantui kita. Dia tak kira tuan-tuan, kamu ustaz ke, kamu ulama ke, banyak cerita tersasar tentang persoalan ini. Mengambil hak anak-anak orang-orang yatim. Allahu Akbar. Kerana tuan-tuan tidak ada sifat qanaah. Hubbud dunia, cintakan dunia dan takutkan mati. Jadi saya mengingatkan diri saya, tuan dan puan, sama-sama kita ambil. Dan ciri yang terakhir tuan, yang ke-8, iaitu wakanu yakhafuna min su'il khatimati wa yahtamuna bi amril mauti ihtimaman aziman. Orang yang bersiap-siaga menuju alam akhirat, bila cerita pasal mati, dia takut kena satu jenis kematian, namanya mati yang buruk. Dalam bahasa Arab dipanggil su'il khatimah. Petang tadi tuan-tuan pergi di kawasan Kinara. Ada satu itu Giant Kinara. Adalah kena beli barangan rumah dan seumpamanya. Jadi jumpa satu orang, dia kata, ustaz tak perasan tak kawasan ni ada satu kedai tu kawasan tuan-tuan, orang sedang bersedih. Apa cerita? Saya tak tanya tu. Sini ada satu orang staff dia. Dia bawa accident. Seminggu dah masuk hospital Kelang, baru meninggal tadi. Apa cerita? Accident motor. Jadi pekerja tu satu kedai restoran apa nama fast food ni, jadi agak-agak, jadi staff dia bersedih lah, naik tengok semua, ada yang menangis, subhanallah, baru tahu kawan dia meninggal. Allah. Cerita pasal kematian. Kita sering tuan-tuan mendengar cerita tuan-tuan dalam laman sosial kawan kita, kawan satu kampung kita tuan-tuan, kawan satu ofis saudara dia, mak dia dah sumpah tuan-tuan. Tu cerita orang tuan-tuan. Kita tak tahu cerita kita bagaimana, cerita tentang kematian kita. Bagi orang yang melakukan persiapan menuju alam akhirat, kita nak mati kita jenis Allahumma khtim lana bihusnil khatimah ya Allah, anugerahkan kepada kami wahai Allah kematian baik, wala takhtim alaina bisu'il khatimah, jangan kau bagi kepada kami wahai Allah jenis kematian su'il khatimah, kematian yang buruk. Nah, dan mereka mengambil berat tentang persoalan kematian dengan mengambil berat yang sangat besar. Nabi SAW, saya tutup dengan hadis Nabi SAW. Tuan pengarang ni petik hadis Nabi SAW daripada Anas bin Malik. Hadis riwayat daripada Tirmizi dan Al-Hakim.
Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Nabi SAW selalu memperbanyakkan doa dengan doa, wahai Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku di atas agama. Maka Anas tanya, ya Rasulullah, kami ini, kami para sahabat ini telah amanna bika wa bima ji'ta bihi, kami telah beriman dengan segala apa yang telah kamu sampaikan kepada kami, maka apa lagi yang perlu kami takut wahai Rasulullah? Kata Anas bin Malik, wahai Anas, na'am, ingatlah sesungguhnya hati-hati manusia ini senantiasa dibolak-balikkan Allah Subhanahu wa taala kaifa yasha, maka hendaklah kamu bersiap-siaga dengan doa ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Tuan-tuan, anytime Allah Subhanahu wa taala boleh bolak-balikkan hati kita. Kita dalam perjalanan kehidupan kita tuan-tuan 50 tahun, 40 tahun, 70 tahun. Orang ni dulu side A, tiba-tiba dah tukar side B. Kan. Kita tengok dalam surah khabar, tengok orang ni dulu sokong belah ni. Sokong belah ni betul-betul, tiba-tiba sekarang dah belah situ pula. Allahu Akbar. Itu cerita hati dia, tingkah laku dia. Tak apa tuan, kita minta kepada Allah dengan agama berpegang teguh, tamassuk kepada agama, tamassuk bidin, berpegang teguh kepada agama Allah dengan doa yang disunahkan oleh Nabi SAW. Insya Allah. Jadi itu tuan-tuan, 8 ciri yang dapat kita simpulkan. Saya sebut, saya rekan tuan-tuan. Kalau dah ada, alhamdulillah, minta kepada Allah, cirikan kelapa-lapa ni sampai kita mati kepada Allah. Kalau tak ada tuan-tuan, kena bagi ada, biarlah ianya ada sebelum kita menutup mata berpindah kepada alam barzah. Yang pertama tuan-tuan, kita serius melakukan persiapan. Yang kedua, serius dengan melakukan amal-amal soleh dengan amal hati, lidah dan anggota tubuh badan. Yang ketiga, berlumba-lumba dengan peluang-peluang kebaikan yang datang, jangan kita tinggalkan. Yang keempat, peluang melakukan kemungkaran ialah untuk kita mencegahnya. Yang kelima, segala amal soleh yang kita buat kena ikhlas kepada Allah, mencari wajah Allah Subhanahu Taala. Yang keenam, apabila terjebak melakukan dosa dan maksiat kepada Allah, bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketujuh, takut dan gerun dalam persoalan menzalimi hak-hak orang yang di bawah tanggungan kita. Dan yang kelapan, senantiasa takut dan gerun kepada persoalan kematian su'il khatimah, dan mengambil berat melakukan persiapan menuju kematian husnul khatimah. Mudah-mudahan 8-8 ciri ini tuan-tuan, wajar kita muhasabah, saya tuan dan puan. Mudah-mudahan kita pulang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam hal keadaan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la matruda. Allahumma ja'alna min muqimas shalah wa min dzurriyyatina wa taqabbal minna du'a. Allahumma khitim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina ya Allah bisu'il khatimah. Rabbana wa taqabbal minna du'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbal Allah minna.